mantap cuy. Iya. Wih. Lumayan mas bro. Kita pakai DC cuy. DC Frog. Tipis. Iya. Mantap. Kita coba lanjut lagi cuy. Mantap. Op, oke. Poin lagi cuy. Mantap. Strek lagi cuy. Oke. Ah, lumayan cuy. Masih bersama Bubble Frog. Mantap. Depan mata cuy. Oke. Mantap. Bah. Depan sini tadi cuy. Bikin kaget. Waduh. Oke, mantap cuy. Kita lanjut lagi. Thank you.
lagi cuy. Oke. Tambah poin lagi. Oke, mantap. Kita pakai biji. Mantap cuy. Oke, kita lanjut lagi. Mantap. Satu poin lagi. Umpan killer cuy. Wih, kena mata.